Hadis seterusnya. Akan datang kepada manusia satu zaman di mana mereka mengharapkan kemunculan dajjal. Aku bertanya wahai Rasulullah SAW, demi ayah dan ibuku, mengapa demikian? It doesn't make sense, isn't it? Siapa yang nak mengharapkan kedatangan dajjal ni? Baginda bersabda, bersabda, kerana penderitaan yang mereka alami. Apa maksud dekat sini? Maksud dekat sini, ingat tak sesi minggu lepas kita bicara 3 tahun sengsara sebelum dajjal? Tak cukup makan, air tak cukup, tanah pun tidak menghasilkan tumbuhan, Maksudnya manusia dalam keadaan desperate sangat. Dia mengharapkan savior yang boleh menawarkan kepada mereka Yang boleh menawarkan kepada mereka ikut saja aku, kamu akan dapat makan. Ikut aku, tanah akan subur. Ikut aku, hujan akan turun. Jadi manusia pada ketika itu sudah desperate. They need food. So Dajjal menawarkan kepada mereka. Ataupun dah dengar ura-ura akan datang satu yang boleh selesaikan masalah ni. Jadi manusia dah mengharap. People don't care anymore who is this person. I just want to eat. Whether he wants to claim to be God or not, I don't care. I want food. Itu Nabi kata ni. Manusia akan harapkan dia datang. Cepatlah datang. Kau orang kata ada siapa ni nama dia apa? Kita tak tahu lah dajjal nanti akan datang pakai nama siapa Kemungkinan kan? dia akan datang kata Jesus lah. Aku Isa bin Maryam. So akan tersebar. Isa akan datang, dia akan selesaikan semua masalah ni. Jadi orang pun tak sabar-sabar menanti kehadiran dia. Orang hmm. pun tak kisah siapa pun datang, yang penting dapat selesaikan masalah. Kerana penderitaan yang yang mereka alami. I mean you can imagine the level of suffering. Dan nah, manusia ni apabila kita dalam keadaan menderita, desperate, biasanya kita mungkin terlupa keimanan kita. Nauzubillah. Di situ Nabi sebut kadal fakru an yakuna kufra. Hampir-hampir kefakiran itu menjadi kekufuran. Hampir. Maksud dia kefakiran yang dah amat dahsyat itu boleh membuatkan orang putus asa kepada Tuhan. Sebab tu berbahaya apabila uh, kekal di dalam keadaan kefakiran, dalam keadaan kita boleh keluar daripada kefakiran. Sebab dibimbangi sampai satu ketika, kita boleh timbul bersangka buruk kepada Allah Subhanahu SWT. Kan, aku dah minta-minta, aku dah doa-doa, tak jadi apa pun. Hmm. Ataupun Allah ni memang sengaja nak sengsarakan aku. Tengok tu, orang-orang orang orang jahat tu boleh je hidup senang. Kita ni orang baik, macam ni kekas selamanya. Hmm. Ada je suara-suara, kadang-kadang kita tengok kat social media pun timbul benda-benda macam -benda -benda tu kan. Eh. Uh, bila orang dah terlalu desperate sangat, dia terlepas perkara-perkara macam tu. Itu Nabi kata, kadang-kadang fakrut ia ya, kuna kufur. Hampir-hampir kefakiran tu jadi kekufuran tapi sahabat-sahabat nabi orang lebih prefer uh, tak senang Ustaz. Ha. Ya yeah, betul tapi orang tidak juga tidak prefer kefakiran. Ha uh, so yang dicari adalah kehidupan yang cukup. Bukan kehidupan yang mewah. Dan dalam masa yang sama bukan kehidupan fakir miskin. Faham eh? Jangan salah faham. Ada orang disalah faham, dia baca hadis-hadis nabi tentang uh, nabi sebut tentang bahaya kekayaan, bahaya dunia, bahaya harta ni bila terbuka luas. Dia salah faham dia ingat oh kalau macam tu aku nak jadi fakir miskin. Tak. Sebab apa? Jadi fakir miskin lebih baik ke jadi pembayar zakat lebih baik? pembayar zakat lebih baik. Pembayar zakat tu dikira sebagai apa? Middle class lah. Ah bila you lepas sikit saja ni sub tu you dah boleh bayar zakat. Itu you dikira sebagai middle class dalam Islam. kalau you boleh lebih daripada itu, of course lah. itu adalah kadar ni. So kita tidak dituntut atau tidak digalakkan untuk jadi fakir. Kita digalakkan untuk cukup. Cukup dalam masa yang sama berhati-hati dengan kemewahan. Sebab kemewahan ini dia beracun dia sangat manis, dia sangat sedap dia dadah. Dapat rasa awak tak akan puas. Awak akan mencari lagi dan mencari lebih dan lebih dan lebih dan jadi tamak akhirnya lupa ke tujuan sebenar kita dekat atas muka bumi ini. Okey. So saya ulangi sekali, Nabi bukan suruh kita jadi fakir miskin. Uh, Nabi sebab jadi pembayar zakat itu lebih baik daripada jadi penerima zakat, Nabi ada sebut. kan tangan yang di atas itu lebih baik daripada tangan yang di bawah, tangan yang memberi itu lebih mulia daripada tangan yang menerima. Betul? Uh, okay. Seterusnya, dalam riwayat Abu Nuaim, sorry Abu Nuaim, Al-Asbahani kerana apa yang mereka alami di dunia berupa gempa bumi dan fitnah-fitnah. Ini Abu Nuaim ada tambahan. Hadis ni dia memperjelaskan kenapa manusia pada ketika ini nak sangat dajal datang. Sebab apa? Mereka alami di dunia berupa gempa bumi dan fitnah-fitnah. Maksudnya pada ketika itu banyak bencana alam dan fitnah-fitnah ini adalah ujian-ujian yang sangat dahsyat kepada kehidupan. Kesengsaraan yang luar biasa kepada kehidupan. Jadi manusia menuntut cepatlah. Apa-apa pun datang-datanglah. Kita tak kisahlah. Kan? Macam kadang-kadang kita tengok dekat arena politik pun macam tu kan siapa naik naik lah. Yang penting yang penting cukup makan. Kan? Yang penting ada kerja. Kan? Yang penting ekonomi baik kan. I don't care siapa yang naik. Orang itu begini ke begitu ke. I don't care. I just want the economy to be good. Sedangkan dalam Islam kita ada concern yang lebih besar daripada itu sebenarnya. Dan kalau mungkin kita kena ikat perut sikit tetapi akidah kita terjaga. Maksiat kurang. Bukankah itu lebih baik? Berbanding dengan prosperity, duit banyak tetapi akidah ke mana, maksiat tidak dikawal. Itu juga membimbangkan. Saya tak bercakap tentang konteks tertentu di zaman bila tapi ini sebagai satu kenyataan yang secara umum. Okay. Daripada Huzaifah juga. Awak kalau baca hari-hari akhir zaman, awak akan banyak jumpa riwayat daripada Sayyidina Huzaifah. Dan riwayat-riwayat Sayyidina Huzaifah biasanya adalah berkenaan dengan apa? Keburukan ke tentang kebaikan? Keburukan. Dia dia, di sini kata, dia kata, sahabat-sahabat lain suka tanya tentang benda-benda baik. Tapi aku suka tanya tentang benda-benda tidak baik supaya aku dapat elak daripada dia. Dan Huzaifah ni juga dikenal sebagai pemegang rahsia Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan dia dia unik. Sahabat Huzaifah ni unik. Okey, and he has penetrating insight dan dia suka tanya tentang fitan. So ada sahabat mengatakan bahawa dia antara pakar fitan. Bila sebut ilmu fitan ni, ilmu tentang bencana-bencana uh, besar sepanjang sejarah manusia sehinggalah sampai akhir zaman. Itu dia bagi sebut ilmu fitan. Dia adalah plural kepada fitnah. So bila sebut fitnah, plural dia adalah fitan. So bila sebut ilmu fitan adalah ilmu untuk memahami fitnah-fitnah sepanjang sejarah manusia. Macam mana akidah manusia boleh rosak dan amalgamates sebagai uh, dia punya climax kepada apa? Ketika zaman dajjal. Nah, ingat hadis yang kita dah sebut pada bahagian pertama Setiap fitnah yang berlaku dalam sejarah adalah untuk membawa kepada fitnah dajjal. Semua kesesatan Nabi sebut, semua kesesatan yang berlaku sepanjang sejarah manusia adalah untuk membawa kepada fitnah dajjal. Adalah untuk membuka jalan, membuka pintu kepada fitnah dajjal. Means fitnah dajjal ni adalah the most extreme manifestation of all kinds of nonsense yang pernah berlaku dalam sejarah manusia. Dia akan bawa kepada satu level yang paling ekstrem. Nah. Oke, okay, batiniahnya, LGBTQ-nya, zinanya. Uh, apa kita kata lagi uh, sekularismnya ideologi-ideologi uh, yang palsunya semua yang dikeluarkan tu pintu dia adalah untuk dajal tu pintu untuk dajal sebab so, bila dajal datang dia akan take the baton dan dia akan ekstrimkan semua benda itu dan daripada Huzaifah lagi bahawa beliau berkata ketika seorang lelaki berkata kepadanya dajal telah keluar <laughs> benda ni dah berlaku sejak zaman sahabat lagi that means orang people like to say things. Oh Dajjal telah keluar zaman kita, Dajjal dah ada kan. Muhammad dah ada. That means benda ni adalah benda yang agak normal sebenarnya. Manusia ni dia kadang-kadang terlalu gopoh untuk membuat kenyataan tertentu. Maksud dajal telah keluar kat sini, dajal ni telah menzahirkan diri dia. Zaman Uzaifah dajal dah ada dah dekat muka bumi. So maksud keluar ni adalah bila dia dah declare diri dia. Ya, bila dia dah declare diri dia. So Uzaifah bila dengar benda ni dia kata selama masih ada dalam kalangan kamu para sahabat Muhammad, maka demi Allah dajal tidak akan keluar. Okey. So Uzaifah tahu benda ni Demi mean, bumi Rasulullah dah beritahu dia, Dajjal tak akan keluar selagi mana sahabat-sahabat aku masih ada dekat muka bumi ni. Hmm. Selagi mana sahabat-sahabat aku ada dekat muka bumi. Dia tidak akan keluar sehingga ada satu kaum yang mengharapkan kemunculannya. Dan dia tidak akan keluar sehingga kemunculannya lebih disukai oleh sebahagian manusia daripada air sejuk pada hari yang panas. Bila keluar kajian-kajian uh, yang menunjukkan bahawa ada manusia-manusia dalam dunia ni yang memang mengharapkan dia antikrist tegam. You don't find I can I can assure you 500 years punya Islamic scholarship yeah? before this 500 years ago punya scholarship kita akan jumpa ulama kita menceritakan ada sebuah kumpulan dalam dunia ni yang mempersiapkan jalan kedatangan dajjal secara aktif dan menyeru dajjal untuk datang cepat you will never find this benda ni berlaku zaman kita je di mana kita tahu ada perkumpulan perkumpulan seperti ini And mereka buat declaration secara terbuka uh, the antichrist is the actual christ uh, right lucifer is the true god Whereas Yahweh is Lucifer. So they turn everything upside down. Hmm. Ini strategi batu ini lah. Ha, kita tahu. Uh, this is what the Freemasons do. This is what the Illuminatis do. Bila kita baca buku-buku orang, -buku this is what they say. Very clearly, very explicitly, tanpa cover-cover. okay. So, apa lagi? Nabi kata, dan dia tidak akan keluar sehingga kemunculannya lebih disukai oleh sebagian manusia daripada air sejuk pada hari yang panas. That means it's really, really hopeful. Dan bila dia keluar tu, manusia akan rasa relief. Manusia manusia jahil akan rasa relief. Apakah tidak? Saya tanya awak, apakah tidak? Kalau dia keluar hari ni pun, hari ni dia kata dia datang, aku boleh selesaikan masalah ekonomi korang. Susah kerja? Susah. Tak ada kerja? Jangan takut. Susah itu? Susah apa? Jangan bimbang-bimbang lagi. Accept me as your God. I will solve your problem. Berapa ramai kita yang kata ketar dengan hutangnya kita, hidupnya macam-macam bebanan. Ada tiba-tiba ada orang datang kata, saya boleh selesaikan masalah. Tak payah cakap dia lah. Trump dia kata buat satu pengumuman kan. Saya nak berubah, saya nak bantu satu dunia. And yeah, we have the resources to help everyone. We want to make everyone's life easy. And yeah, everyone, we party. Yeah? Semua orang akan buat party. Uh, tak silap ada pula yang, kata tu oh, baik juga Trump ni. Eh? Dia agama apa? Nak belajar juga apa yang dia pegang. Ha, dah start, dah start nak ikut perjalanan dia, nak start. Dan dia boleh keluar nanti. Awak cuba bayangkan. Dia punya pressure, dia punya elegance dia. Dia punya tremendous power yang tak pernah wujud dalam sejarah manusia. Firaun pun tak pernah wield that kind of power. Namrud pun tak sampai ke tahap itu. Siapa lagi? Tak ada siapa yang pernah sampai ke tahap penguasaan yang begitu besar yang Allah bagi kepada mereka. Dajjal keluar, I mean, sampai kepada satu tahap, mungkin sebahagian orang akan menyangka nothing is impossible for him. Nothing is impossible for him. Sebab benda yang kita anggap mustahil pun nampak berlaku depan mata kan? Nabi dah sebut, dia akan hidupkan orang-orang yang mati. Kemudian Nabi SAW juga menceritakan satu hakikat pahit tentang zaman Dajjal ini. Dajjal tidak akan keluar sehingga tidak ada sesuatu yang lebih dicintai oleh seorang mukmin melainkan keluarnya roh daripada dirinya sendiri. Maksud dia orang-orang yang rata-rata bila dajjal keluar tu akan happy. Akan anggap dia sebagai savior. Penyelesaikan kepada segala masalah dunia ni, peperangan semua. Tapi orang beriman pada ketika itu sangat mengharapkan kematian. Sebuah riwayat lain Nabi kata, orang beriman pada ketika itu akan pergi ke kubur dan dia akan kata sesungguhnya aku cemburu kepada kamu. Dia akan cakap, cakap kepada orang yang dah mati. If only I am in your place. Hmm. Kalaulah aku di tempat kamu. So you can imagine the anguish. You can imagine the pain and the suffering of the mu'minun during that time. Hmm. It's not an easy time to be at. That's why kita jangan sombong lah. Jangan kata, tidak Dajjal datang aku akan buat macam ni, macam ini. No, you don't do that. So ya'udhu min fitnah Dajjal. Ya Allah, aku berlindung daripada fitnah al-Masih Dajjal. Never never think that, oh Ustaz, saya dah baca Al-Kaf, tak ada masalah kan? Saya dah tahu nak buat apa, saya dah simpan makanan, saya dah, come on, all these things. You think these mu'minun, they don't do that? I believe they do it. Sebab fitnah Dajjal ni, kita tak boleh nak bayangkan macam mana. Uh, kita dengan otak gila kita ni pun kita dah boleh bayangkan macam mana. Kalau tu dah ekstrim, apa yang dia boleh buat untuk sengsara kan? Betul? Na'udzubillahi min zalik. So kita minta, Allah inna na'udzubika min fitnati Dajjal. Min fitnati Masih Dajjal. Ya? Doa benda tu selalu. min fitnati akhir zaman. Dia ya? boleh fitnah dan ujian akhir, akhir zaman ni.